Satu, dua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di partai kedua di kategori umum ada Fitri yang berpasangan dengan Becek versus Dua Pia. Pita servis. Servis. 0-0. Satu kosong. Dua kosong. Tiga servis. 0-2. 1-2. Dua sama. 3-2. 4-2. Servis 2. 5-2. 6-2. 2-6. 2-6. 6-4. 7-4. Servis 2. 4-7. 5-7. 6-7. Servis 2. 6. Depan. Tiga servis. 7-6. 8-6. Tiga servis. 6-8. 7-8. 8-8.
98 Bina servis. Servis itu Sembilan sama Sepuluh sembilan Bina servis. 9, 10 Servis 2 Pindah servis 10, 9 Servis 2 11, 9 Servis 2 12, 10 13, 10 Max point 14 Game point pertama disediakan sama Indri Becek dengan skor 15-10 15-10 16-10 10-16 11-16 13-16 Servis 2 14-16 17-14 15-17 sama servis 2 17 sama 17 sama 17 sama 18-17
19, 17. Service 2
29 25 29 25 29 29 25 29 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